تجدد يا الله ربي فاغفر يا الله يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kita teruskan acara kita, iaitu kita tampilkan Yang Mulia Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz dari Tarim Hadramaut yang akan berceramah dalam bahasa Arab dan akan diterjemahkan oleh Habib Jindan bin Naufal bin Jindan. Persilakan Habib. الحمد لله على ساعة فتوح ومنوح. Alhamdulillah, segala puji syukur kita panjatkan kepada Allah Ta'ala atas saat-saat diberikannya futuh dan anugerah luas dari Allah kepada kita ini. في ساحة سيدنا الحبيب نوح. Di saat di mana kita menghadiri dan berada di lingkungan pemakaman Al-Habib Nuh, حيث تصفى القلوب وتروح الروح. di mana di tempat ini hati kita yang hadir dibersihkan dan ruh kita disucikan oleh Allah بعطايا من مواهب قدوس سبوح. yang mana semua hati dan sanubari kita mendapatkan insya Allah di majlis ini anugerah yang besar dari Allah Ta'ala, جمعتنا فيه عناية الله yang mana perkumpulan kita ini adalah bimbingan dari Allah Ta'ala, وحضرنا فيه بتوفيق الله sehingga dengan taufik dari Allah kita dapat hadir di sini مؤمنين بإلهنا تعالى في علاه dalam keadaan beriman kepada Allah yang Maha Esa, وأنه لا ملجأ منه إلا إليه ولا ولي لنا سواه. dan sesungguhnya tidak ada tempat memohon perlindungan melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. لبينا دعوة نبيه ومصطفاه. Kita hadir di sini menjawab jemputan dari Nabi Muhammad kekasih Allah. سيدنا محمد بن عبد الله إذ إلينا ناداه. Yang mana panggilan tersebut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kita kepada Allah. وعلمنا أن الولاء لله ولرسوله وللمؤمنين خصوصا أولياء الله. Yang mana beliau mengajarkan kepada kita pembelaan dan juga kecintaan kepada Allah, kepada Rasul dan juga kepada kaum mukminin, terutama para wali-walinya Allah. وفي هذه المجامع كم من قلب ميت يرجع منها وهو حي بحياة الله. Dan di dalam perkumpulan ini berapa banyak dihadiri oleh manusia-manusia yang hatinya mati, ketika dia bangkit dari majelis ini hatinya telah hidup dengan cahaya Allah. وكم فؤاد مظلم يحضر فينصرف مملوءا بنور الله. Berapa banyak hati yang hadir di sini dalam keadaan kosong, hampa dari kebaikan, dia kembali pulang ke rumahnya dalam keadaan telah dipenuhi dengan karunia Allah. فيتصل بسر ما قال الله أو من كان ميتا فأحييناه. Sehingga dia tergolong daripada orang-orang yang disebutkan oleh Allah Ta'ala, bukankah orang yang tadinya mati hatinya, lantas kami hidupkan hati dan sanubari orang tersebut. وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Dan kami jadikan dia di dalam hatinya nur, cahaya, dia berjalan di antara manusia dengan cahaya tersebut. كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Apakah sama orang mulia yang semacam itu dengan orang yang senantiasa berada di dalam kegelapannya dan tidak mampu keluar dari kegelapan tersebut? لا والله لا يستوون. Demi Allah, tidak sama antara dua orang ini. أفحسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. Apakah orang yang mengamalkan amalan soleh kami akan jadikan dia sama seperti orang yang melakukan amalan kejahatan dalam hidup dan mati mereka? وفي ما يكون من حياتهم قال صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا يدفع بالرجل الصالح البلاء عن 100 أهل بيت من جيرانه. Di dalam riwayat disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dengan berkat seorang saleh, Allah taala mengangkat bala dan musibah dari 100 rumah yang bertetanggaan dengan orang saleh tersebut. وبعد مماتهم ألا ترى مثل هذه المجامع.
Dan juga setelah wafat mereka, tidakkah kita melihat perkumpulan yang semacam ini? أما تشاهد هذه المنافع؟ Bukankah kita telah menyaksikan manfaat yang luas dengan berkat majlis ini? كم بذا المجمع يكشف الله من بلاء؟ Berapa banyak dengan berkat majlis ini terangkat bala dan musibah dijauhkan dari kita. كم يدفع من آفات كثيرة؟ Dengan berkat majlis ini diangkat segala gangguan dari kita. مع قوم قال عنهم ربنا فيما يرويه نبيه هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Sebab mereka ini para wali-wali Allah sebagaimana diriwayatkan dalam hadis qudsi bahwasanya Allah Ta'ala menyatakan mereka para wali-wali adalah para kaum yang tidak akan rugi orang yang hadir dan duduk bersama mereka. وأنتم أمام آية كبيرة. Dan kita sekarang di hadapan seorang manusia yang agung dan luhur. أراد بعض الذين يرون نفسهم أحياء أن يهدموا أثر هذا الذي يظنونه ميت. Sehingga sebagian orang menyangka dia akan menghancurkan daripada tempat yang dia sangka ini mati penghuninya. فأراهم الله تعالى أن الحي عنده من كان وليا له. Maka Allah Ta'ala ingin menunjukkan bahwasanya sesungguhnya orang yang hidup pada hakikatnya adalah orang yang telah dibukakan hijabnya dari Allah Ta'ala hingga dia menjadi seorang wali Allah. وأن بقاء الروح في الجسد ما هو إلا فترة اختبار ليست هي الحياة العظمى. Adapun keberadaan ruh di dalam tubuh manusia itu hanyalah sementara saja hingga kelak dia akan keluar daripada tubuh tersebut. فانهزم من ظنوا أنفسهم أحياء أمام من يظنونه ميت. Maka orang yang menyangka hidup hanya dengan tubuhnya saja dia hancur dan tidak kuasa melawan kehendak Allah Ta'ala pembelaan terhadap orang yang hatinya telah dihidupkan oleh Allah. ولكن أهل حضرة الحي الذي لا يموت لهم خيرات تدوم ولا تفوت. Dan sungguh setiap orang yang hatinya memiliki hubungan erat dengan Allah yang maha hidup dan tidak akan mati, maka dia senantiasa beruntung dan senantiasa berjaya ketika hidup dan matinya. اجعل برب العرش عزك يستقر ويثبت. Jadikan kita, kemuliaan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya kejayaan yang kita miliki akan senantiasa langgeng dan abadi. فإذا اعتززت بمن يموت فإن عزك ميت. Apabila engkau merasa mulia hanya dengan sesuatu yang fana dan akan mati, maka kemuliaanmu pun juga sementara dan pasti musnah dan mati. قال بعض العارفين ما أعزت العباد أنفسها بمثل طاعة الله. Sebagian kaum arifin mengatakan, para wali-wali mengatakan, tidaklah seseorang memuliakan dirinya dengan suatu kemuliaan sebagaimana dengan ketaatan kepada Allah Ta'ala. ولا أهانت أنفسها بمثل معصية الله. Dan seseorang tidak menghinakan dirinya sendiri dengan suatu kehinaan melebihi daripada kemaksiatan yang dia lakukan kepada Allah. والآية التي ذكرناها ومن كان ميتا فأحييناه نزلت في سيدنا عمر بن الخطاب وحمزة بن عبد المطلب. Dan sesungguhnya ayat yang barusan dibacakan tadi, sesungguhnya orang yang tadinya mati lantas kami hidupkan, kami berikan cahaya dalam hatinya itu, Allah Ta'ala turunkan, diisyaratkan di sini adalah tentang dua sahabat Rasulullah, Sayyidina Umar ibn al-Khattab dan Hamzah bin Abdul Muttalib. فهم مثلان للحياة الحقيقية الدائمة الأبدية. Yang mana kedua manusia luhur ini mereka adalah dua contoh yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang hakikat orang yang hidup, kehidupan yang sebenarnya. ولما وسع المسجد سيدنا عمر بن عبد العزيز المسجد النبوي فجاءوا حوالي القبور فبدت رجلان فخاف وقلق فجاء بعض الصحابة فقال هذه رجل عمر بن الخطاب. Ketika di masa kekhalifahan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, saat beliau memperluas dan merenovasi Masjidin Nabawi, maka didapati ada kaki yang nampak dari kuburan. Ketika yang kuburan itu digali, ada kaki yang nampak, sedikit nampak. Ditanya, ini kakinya siapa? Ini adalah kakinya Umar bin Al-Khattab. وفي زمننا هذا وقرننا هذا ذكر الشيخ محمود الصواف عليه رحمة الله أنه لما حصلت بعض الحفريات عند قبر السيد حمزة بدا حمزة كأنه يوم مات بعد 1400 سنة. Dan juga disebutkan
oleh salah seorang ulama besar Syekh Mahmud As-Sawwaf, bahwasanya beliau mengatakan ketika seseorang menggali kuburan dekat daripada Sayyidina Hamzah, maka runtuh daripada kuburan tersebut nampak jasad dari Sayyidina Hamzah yang belum lama ini terjadi, nampak jasad itu masih utuh, tidak berubah sama sekali, bagaikan baru saja dimakamkan. وكل هذا الذي يظهر في الدنيا شيء يسير وما أخفي لهم أكبر من عند الكبير. Dan sungguh apa yang kita saksikan, yang kita dengar di dunia ini kecil dibandingkan apa yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mereka. وإذا كان الله حمى مقام الحبيب نوح أن تلعب به الآلات وأن تلعب به الأيادي الأرضية أترونه يضيع من دخل في حماه يوم القضية؟ Apabila kita mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala menjaga daripada Habib Nuh dan makam beliau ini sehingga tidak dapat diganggu dengan alat-alat yang ingin meruntuhkannya, maka bagaimana pendapatmu kelak esok di hari kiamat orang yang masuk di dalam lingkungan dan kelompok di bawah bendera Nabi Nuh, maka dia tidak akan melihat kerugian dan kehancuran dan kebinasaan hari kiamat esok. لكن ادخل في حماه. Akan tetapi masuklah kita di dalam benteng Habib Nuh بالمحبة الصادقة. dengan kecintaan yang sebenar-benarnya terhadap beliau, بالولاء من أجل الله. dengan membela beliau karena Allah Subhanahu wa taala dan mencintai, بالاتباع والتشبه. dengan mengikuti dan peneladanan. من تشبه بقوم فهو منهم. Barang siapa yang meneladani, mencontoh sekelompok kaum, maka dia adalah bagian dari kaum tersebut. ومن أحب قوما حشره الله في زمرتهم. Barang siapa yang cinta kepada sekelompok kaum, dikumpulkan esok di hari kiamat bersama mereka. وإذا كان من زار أخا له في الله شيعه 70,000 ملك يستغفرون له إن زار في الصباح إلى المساء وإن زار في المساء إلى الصباح فكيف بمن زار وليا من أولياء الله. Apabila diriwayatkan di dalam hadis, barang siapa yang berkunjung berziarah kepada saudaranya, persaudaraan yang dia jalin karena Allah, dia berkunjung ke rumahnya, dia pulang diiring, diantar oleh para malaikat dari pagi sampai petang. Kalau dia ziarahnya petang, dari petang sampai ke pagi lagi diiringi oleh 70.000 malaikat. Maka bagaimana gerangan apabila yang dia ziarahi adalah seorang waliullah. فكيف إذا كان الولي من أمة النبي محمد بن عبد الله. Dan apalagi wali ini adalah salah seorang daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكيف إن كان من عترته وأهل بيته الذين فرضت علينا مودتهم وطهروا تطهيرا. Dan bukan sembarang wali dari umat Nabi Muhammad, namun keturunan dan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah Ta'ala telah mewajibkan kepada umat Islam untuk cinta kepada mereka. فأين أنتم الآن يا هذا المجمع؟ Maka sadarilah di mana saat ini kita sebenarnya ada di mana kita. في أي موطن أنتم؟ Tempat apa yang sedang kita duduki sekarang في ini? أي معنى أنتم؟ Berada dalam mana apa kita saat من ini? صدق منكم وتطهر قلبه علم أن الحبيب نوح مفتاح لجده محمد. Barang siapa yang memiliki kesungguhan yang hadir di antara kita, dia akan tahu bahwasanya Habib Nuh adalah kunci daripada kakek beliau untuk masuk ke dalam kakek beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبينه وبين جده محمد سند كلهم أصفياء. Dan antara beliau dengan Nabi Muhammad sanad yang tersambung, semuanya adalah para wali-wali besar. كلهم عارفون بالله. Semuanya mereka adalah para kaum arifin yang mengenal kepada Allah. فإذا كنا في هذه الحضارات إلى حضرة النبوة فنحن في معنى من عناية الله ورعايته في هذا المقام. Manakala kita berada dalam keadaan yang seperti ini, maka kita berada dalam bimbingan Allah, dalam penjagaan dan juga taufik hidayat dari Allah bagi kita sekalian. جددوا توبتكم إلى الله. Maka di majlis ini perbaharui taubat kita kepada Allah. استغفر الله لما مضى. Minta ampunlah kepada Allah Ta'ala, beristighfar atas dosa-dosa yang lampau. اسألوه الحفظ فيما بقي. Mintalah kepada Allah untuk menjaga kita dari maksiat dalam sisa umur kita. اغتنموا الفرصة. Gunakan kesempatan kita di majlis ini استلموا النفحة. dan terimalah karunia dan keberkahan ini. تهيئوا للارتقاء. Dan bersiaplah untuk menaiki derajat yang tinggi saat ini. تهيئوا أن ينظر الله إليكم Dan bersiaplah bahwasanya Allah Ta'ala akan menatap kita dengan tatapan penuh anugerah. في حضرة أوليائه وأصفيائه. Kita saat ini di hadapan para wali-walinya Allah. وأن يناديكم مناديه Dan sesungguhnya akan dikumandangkan أن panggilan. قوموا مغفورا لكم وقد بدلت سيئاتكم حسنات. Panggilan yang berbunyi, bangun dari majlis ini dalam keadaan dosa kalian telah diampuni, kesalahan kalian dirubah menjadi kebaikan. اللهم أكرمنا بذلك. Ya Allah, muliakan kita dengan karunia ini. اعزموا بصدق.
Bersungguh-sungguhlah kita وتوجهوا إلى الله dan berdoalah kepada Allah Ta'ala dengan kesungguhan وتذللوا لعظمته. dan merendahlah kepada keagungan Allah لا Ta'ala. يؤخر بعد الليلة أحد منكم فريضة عن وقتها. Jangan lagi sejak hari ini jangan lagi seseorang menunda-nunda salat hingga lepas waktu. وليحرص على الجماعة فيها. Dan perhatikan untuk melaksanakan 5 waktu dalam keadaan berjamaah. وينتبه من صلاة أهله وأولاده. Dan juga harus perhatian bagaimana salat yang dilakukan oleh anak-anak dan keluarganya. لا يبقى فينا قاطع رحم. Jangan ada lagi di antara kita yang saling memutuskan silaturahmi. اجعلنا جميعا أسبابا للرحمة لا سببا لقطعها. Jadilah kita semua orang-orang yang saling menyatukan silaturahmi, bukan menjadi sebab di dalam memutuskan silaturahmi. لا يبقى فينا عاق لوالديه. Jangan ada di antara kita keluar dari majlis ini dalam keadaan masih durhaka kepada ibu bapaknya. اجبر خاطرهما واشكرهما تكون شكرت الله فيشكرك الله. Senangkan hati mereka berdua, ibu dan bapak kita, dan syukuri mereka, niscaya Allah Ta'ala akan memberikan balasan ganjaran kepada kita dengan sebaik-baiknya أحسنوا balasan. أداء الزكاة ووضعها في محلها. Jalankan kewajiban zakat dengan sebaik-baiknya, dikeluarkan pada tempatnya yang semestinya. ولجاركم حق ولو كان كافرا فكيف لو كان مسلما. Dan sungguh tetangga, para jiran kita, mereka memiliki hak besar yang wajib kita perhatikan. Walaupun dia kafir, bagaimana halnya kalau dia muslim. ولا تهجروا القرآن. Dan jangan kita memboikot pembacaan Al-Quran. أكثروا الصلاة على سيد الأكوان. Perbanyaklah itu dan juga perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad. وجددوا توبتكم في هذا المكان. Dan mari kita perbaharui taubat kita selagi kita masih di tempat ini. اجعلها يا رب توبة مقبولة. Ya Allah, jadikan taubat ini taubat yang Kau terima. اجعلها توبة خالصة. Ya Allah, jadikan taubat ini taubat yang tulus dari اجعلها kami. توبة نصوحة. Jadikan ini taubat nasuha, لا ننكث عقدها. taubat yang tidak kami batalkan لا lagi, نخلف وعدها. taubat yang kami tidak ingkari lagi. اغفر لنا ما مضى. Ampuni yang telah lalu, واحفظنا فيما بقي. jagalah kami di hal yang akan اغفر لنا datang. ما مضى. Ampuni yang telah lalu, واحفظنا فيما بقي. jagalah kami di sisa اغفر umur لنا kami. ما مضى. Ampuni yang telah lalu, ya واحفظنا فيما Allah, بقي. jagalah dalam keberadaan kami ke depan. ومتع بالحبيب حسن والقائمين في خدمة هذه Dan المجامع. berikan kesehatan kepada Al-Habib Hasan dan orang-orang yang ikut membantu terlaksananya acara ini. وإمام المسجد والمصلين فيه والمترددين عليه. Dan segenap panitia masjid dan juga pelaksana dan orang-orang yang selalu sembahyang di tempat وكل ini. من ساهم بخير في هذا الجمع. Dan setiap orang yang memiliki andil di dalam melaksanakan acara ini. اكتب لنا ولهم القبول يا ربنا. Tulis untuk kami dan mereka gabul darimu. اكتب لنا ولهم القبول يا ربنا. Terimalah kami dan mereka, ya Allah. اكتب لنا ولهم القبول يا ربنا. Terimalah kami dan mereka, ya Allah. وكما ذكرنا أحبابك هؤلاء من أجلك فاجمعنا معهم غدا. Sebagaimana kami menyebut mereka, maka kumpulkan kami besok di bawah bendera mereka di hari kiamat. لا تفرق بيننا وبينهم في البرزخ. Jangan pisahkan antara kami dengan لا mereka di تفرق barzakh. بيننا وبينهم في الآخرة. Jangan pisahkan kami dari mereka di لا akhirat. تفرق بيننا وبينهم في ظل العرش. Jangan pisahkan kami esok dari mereka di لا bawah naungan تفرق بيننا arsy-Mu. وبينهم تحت لواء الحمد. Jangan pisahkan kami besok di bawah bendera Nabi Muhammad. لا تفرق بيننا وبينهم على الحوض المورود. Jangan pisahkan kami dari mereka di telaga Rasulullah. لا تفرق بيننا وبينهم عند المرور على الصراط. Jangan pisahkan kami dari mereka saat mereka melalui لا jembatan تفرق menuju بيننا surga. وبينهم في الجنة دار المقامة. Jangan pisahkan kami dari mereka di surgamu. فيا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب Ya Allah, موضعي. kumpulkan kami bersama kekasih-kekasih kami di فيا dalam ربي surgamu. واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس Ya Allah, أطيب kumpulkan موضعي. kami bersama kekasih-kekasih kami di يا surgamu. ربي Ya واجمعنا Allah. وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب Kumpulkan kami موضعي. bersama orang-orang yang kami cintai di dalam من غير surgamu. سابقة عذاب Tanpa harus ولا melihat عتاب azab ataupun ولا فتنة fitnah. ولا حساب. Ataupun يا tanpa كريم berhisab. يا وهاب Ya Allah. يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين بالنبي المصطفى والصحب الشرفاء وأهل البيت أئمة الحنفاء ومن تبعهم واقتفى وحبيبنا نوح بن محمد الحبشي وسلسلة نسبه وسنده إلى النبي محمد وآل أبي علوي وآل بيت النبوة ذرية الحسن والحسين والأولياء والأصفياء والمحبوبين والمقربين. اقبلنا بهم يا الله، أسعدنا بهم يا الله، خذ بأيدينا إليك يا الله، لا
تعرضنا لعذاب ولا لفتنة ولا لبلية ولا لرزية في الدنيا ولا عند الموت ولا في البرزخ ولا في الآخرة يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين وأصلح أحوال أهل لا إله إلا الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا